Akhirnya, usahawan kosmetik Muhammad Sajat Kamaruzaman ditangkap imigresen Thailand pada 8 September lalu, usaha bawa pulang suspek ke tanah air dipergiat. Nur Sajat atau nama sebenarnya Muhammad Sajat Kamaruzaman ditangkap di kondominium mewah di tengah bandar Bangkok. Usahawan kosmetik yang hidup mewah kaya raya itu tidak ada masalah hidup di negara lain kerana duitnya terlalu banyak. Dan akhirnya beliau telah ditangkap dan bakal dibawa pulang dan dikenakan tindakan. Berita terkini didapati polis dari Malaysia PDRM dalam proses memohon ekstradisi bagi membawa pulang usahawan kosmetik Muhammad Sajat Kamaruzaman atau lebih dikenali dengan nama Sajat, ditahan pada di Thailand pada 8 September lalu. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Abdul Jalil Hassan berkata proses ini akan mengambil masa kerana membabitkan pelbagai agensi berkaitan termasuklah Jabatan Peguam Negara selain daripada pihak berkuasa Thailand. Sebab itu, saya tidak boleh beri jangka masa bila Sajat akan dibawa pulang. Saya juga tidak boleh sahkan usahawan kosmetik itu akan dibawa pulang dalam masa terdekat. Hey, sabar. Jangan lupa subscribe Viral Over Channel. Please. Butang kat bawah ni je, okay? Thank you. Suspek iaitu Sajat dikendaki di Malaysia mengikut Seksyen 186 dan 353 Kanun Kesiasaan kerana menghalang pejabat awam serta menggunakan kekerasan jenayah bagi menakutkan pejabat awam daripada menjalankan kewajipannya. Terdahulu, berita harian melaporkan Nur Sajat ditahan pihak imigresen Thailand pada 8 September lalu ketika berlindung di sebuah kondominium mewah di Bangkok. Menurut laporan itu yang memetik sumber, Nur Sajat ditahan bersama seorang lelaki warga Thailand yang juga berpewatakan wanita. Mengikut sumber, semakan pihak imigresen Thailand mengesahkan Nur Sajat adalah individu yang melarikan diri serta dikendaki oleh pihak berkuasa Malaysia. Malah, pasport usahawan kosmetik itu juga sudah dibatalkan. Muhammad Sajat juga kemudiannya ditahan, dibawa ke tahanan di Ibu Pejabat Imigresen Cawangan Perbatasan Pendatang Tanpa Izin Thailand atas kesalahan berkaitan imigresen di negara itu. Mengikut laporan, Sajat didakwa di Mahkamah Thailand pada 9 September. Walaubagaimanapun, dibebaskan pada keesokan harinya dengan jaminan RM8,342 dalam duit Malaysia yang dibuat oleh seorang wanita tempatan. Semoga apa yang berlaku menjadi iktibar kepada semua. Saya DJ.